Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi Wa sahbihi wa man wala Amma ba'd Kita sambung Tilawah, faham dan Tadabur, ayat yang ke 85 Surah An-Nisa' أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها ومن يشفع فَعَلَى شَفَاعَةً سَيِّئَةً يَكُنْ لَهُ كِفْلٌ مِّنْهَا وكان الله على كل شيء مقيتا وكان الله على كل شيء مقيتا صدق الله العظيم Men Barang siapa Sesiapa ha, Ini dalam Bahasa Arab dipanggil Ismu syaratin Isim Syarat yang menggantungkan ayat Ya di ayat ni tergantung dan perlu kepada pelengkap kalau dia ada dua fi'il mudhari misal kata yashfa itu kata kerja itu menggantungkan ayat lepas tu kita jumpa satu lagi fi'il mudhari yang baris mati yakun itu adalah jawab atau pelengkap ayat tergantung sebab perkataan yashfa' itu asalnya yashfa'um. Bila masuk man, dia jadi man yashfa'. Perkataan yakun asalnya yakunuh. Dia ini berfungsi boleh mematikan dua fi'il mudarik. Yashfa'um jadi yashfa'. Yakunu jadi yakun. Ha, jadi kita akan nampaklah di mana pola ayat yang tergantung dan di mana pola ayat yang melengkapkan tergantung itu. Sebab tergantung tu sebab dia ada janji. Pelengkap tu akan meng, apa ni menyebut janji-janji sama ada dalam bentuk baik ataupun dalam bentuk ancaman. Jadi man itu barang siapa ataupun sesiapa. Yashfa apa mana yashfa menolong, memberi pertolongan. Syafa'atan hasanatan. Dengan pertolongan yang baik. Maknanya kita menghulurkan bantuan pertolongan kita pada kerja-kerja yang baik. Apa sahaja yang baik itu di dikira fi sabilillah. Sehingga fi sabilillah tu yang paling besar sekalinya ialah dakwah dan paling atas sekali adalah jihad. Ha, dia macam tu eh. Nah. Apa sahaja bentuk pertolongan dan bantuan kita dengan bantuan yang baik iaitu kerja yang baik. Ha, ayat tu dah sampai di situ tergantung. Maka apa janji Allah? Yakun. Ha, itu dimatikan fi'il mudhari itu. Nescaya apa makna yakun menjadilah. Ha, adalah lahu baginya bagi orang yang menghulurkan bantuan pada apa sahaja kebaikan ya yeah. jadilah atau adalah baginya bagi orang tersebut nasibun apa makna nasib ha, nasib hmm, cakap Melayu nasib tapi nasib ni bahagian bahagian tu makna bahagian pahala minha daripadanya. Ah ha, maknanya apa sahaja perkara yang membantu kebaikan yang kita bagi maka dia ada bahagian pahala daripadanya. Ah ha, sebab itu kita perlu ambil keterlibatan ini. Ha, kalau ayat 84 maka Allah suruh kita terlibat. Ya dalam perintah Allah berjihad mempertahankan agama ini. Nabi diperintahkan menggerakkan umat untuk meninggikan kalimah Allah. Tapi dalam ayat yang ke-85 ini, ia menuntut satu keterlibatan, bantuan dan pertolongan. Kita tidak boleh hidup bersendirian. Sebab itu bukan bukan sebab penciptaan kita. Penciptaan kita asal tujuan penciptaan Adam untuk menjadi khalifah Alifah yang bertugas tu amal dan menegakkan agama ini dalam kehidupan masyarakat manusia ni. Jadi dia tidak boleh bersendirian. Makna keterlibatan kita membantu apa sahaja kebaikan untuk meninggikan kalimah Allah. Yang ini pahala dia banyak ni. Tapi orang tak perasan. Misal kata saya ini mengajar. Ini salah satu daripada Uh, aktiviti ataupun amal fi sabilillah iaitu kita berjihad untuk apa ni membentras kejahilan umat kita pada agama. Jadi tuan-tuan datang belajar ni juga sebagai satu jihad fi sabilillah. Itu keterlibatan kita langsung. Tapi yang tak langsung ni eh, siapa yang susun program ni? Buat jadual, pastikan penceramah, siapa yang bertungkus lumus apa ni memastikan channel-channel kita berjalan orang tu tak nampak tapi kalau tuan-tuan tinjau kat belakang dia tak sempat berzikir kadang-kadang kena betulkan apa ni apa semua sistem-sistem supaya masuk dalam TikTok ini syafaatan hasanah yang tak nampak kadang-kadang satu majlis kita buat masya-Allah semua berjalan lancar kita nampak, oh, Ustaz Rushdie, lelaki. Tapi saya ni masa majlis dia datang. Siapa yang 2 3 hari sebelum tu Mereka. buat kerja? Ya. Yeah? Ha, siapa yang mengemaskan? Siapa bila dah habis kita semua balik, siapa yang bersihkan semula? Bet. Datang subuh semua dah bersih Jadi syafa'atan hasanah ini iaitu bantuan secara tak langsung keterlibatan itu ada bahagian besar. Nasibun minha sebab itu bila kita tengok sesuatu tu kita aa, membayangkan ada keterlibatan tapi kalau kalau orang tak menghargai pun senyap yalah sebab ini semua ini akan dibalas oleh Allah Subhanahu Wa Taala seorang apa menyampaikan kuliah seorang hakim menang bicara kata siapa tu Syahnun Ahmad maka dia daripada seorang guru yang mengajak ABC kita tak nampak cikgu-cikgu yang ajar ABC punya jasa hu tengok hakim ni ketua polis ni eh, segala macam itu ininya tapi kita tak nampak tapi Allah mengingatkan kepada kita tak apa apa saja kesumbangan dan keterlibatan kita untuk melakukan kebaikan termasuk membina generasi yang baik maka itu dipanggil syafaatan hasanah nescaya dia ada pahala bahagian daripada semua kerja-kerja dia. Ya. Nah. Sebaliknya yang kita tidak mahu sebagai seorang muslim ialah yang kedua. Wa may yasra barang siapa memberikan pertolongan syafa'atan sayyi'ah iaitu dengan pertolongan yang yang buruk maknanya dia bagi bantuan pertolongan dia pada kerja-kerja buat konsert berlaku pergaulan lelaki perempuan oh punya dia menaja juga dia pun membuka jalan juga dia yang promosi juga ini syafa'atan sayyi'ah mana-mana benda yang maksiat, yang mungkar, yang tidak baik Di situ ada keterlibatan kita Maka ini dipanggil syafa'atan sayyi'ah Iaitu pertolongan yang buruk Yang jahat Apa akibatnya? Nah, itu Ya'kun lahu kiflum minha Nasaya adalah baginya orang yang membantu kejahatan tadi dia dapat kiflun iaitu dosa yang perlu ditanggung daripadanya iaitu daripada maksiat ataupun kejahatan yang berlaku jadi maknanya kita tidak boleh reda dengan kekufuran apatah lagi membantunya kita tidak boleh reda dengan maksiat apatah lagi membantu maksiat tersebut maka dua-dua ini Uh, bahagian yang diberikan oleh Allah yang pertama iaitu bantuan kebaikan apatah lagi kita dapat menunjukkan jalan yang elok sehingga orang ikut yang kedua itu bantuan pada perkara-perkara mungkar maksiat di situ ada keterlibatan kita mungkin kita orang surau ni mungkin tak tak terlibatlah di dalam uh, semua acara-acara dan program maksiat tetapi satu isu yang disebut oleh para ulama ialah diamnya kita diamnya kita ataupun redhonya kita terhadap maksiat kezaliman yang berlaku yang ini juga termasuk dalam syafa'atan sayyiah maknanya memberi bantuan redha kita diamnya kita tidak mencegah kita ya tidak membenci hati kita kepada mungkar dan maksiat dia merupakan satu bantuan pertolongan kepada maksiat yang berlaku ya ha yang itu kita takut mungkin kita orang surau tak adalah nak menganjurkan benda-benda tak senonoh tu tapi bila kita diam sampai satu masa apa akibat buruk daripada diam komuniti masyarakat Islam ni senyap terhadap arah. Benda-benda yeah, yang tak elok Yang berluasa di tempat kita Komuniti kita senyap yeah. Akhirnya Benda-benda tak elok ni, yang tak baik ni Dia akan jadi normal Jadi Inilah proses normalisasi Benda tak senonoh semua jadi betul lah. Kalau tak betul, ya lah Kita memang macam tu Kita sudah menormalkan Benda-benda yang tak elok, yang tak senonoh ha, Sebab itulah Tugas kita ialah membantu kebaikan supaya kebaikan itu menjadi kebiasaan umat kita. Semua-semua yang baik itu adalah menjadi kebiasaan. Syiar yang ditekankan oleh Allah ya, pada empat rukun sembahyang tu, rukun solat eh rukun Islam tu daripada solatnya dia mesti jadi kebiasaan. Semua orang nampak. Zakat dia merupakan budaya biasa. Cukup haul, cukup nisab, apa mas dah lebih-lebih -lebih dah simpan ya yeah, gahan nampak zakatnya sebab tu uh, zakat atau sedekah ni sebahagiannya elok ditunjukkan ya yeah. intugud sadaqat fadain ma hiya sekiranya kamu menunjukkan sedekah kamu kata ulama termasuk zakat maka ia baik baik supaya nampak satu pembudayaan dalam masyarakat kita yang memang orang memang tak ada masalah zakat ni haji merupakan budaya berlumba-lumba mencari kota eh ya, cari duit simpan jadi makna itu satu kebiasaan kita begitu juga puasa maknanya alhamdulillah lah kita nampak ya ha, tapi kita tak nak satu budaya tengok ada pula yang merokok dekat apa ni masa bulan puasa siang hari yang dekat kedai mamak kan kalau malam tu itu khilaf lah <laughs> uh, jadi siang ini tidak hormat dan budaya yang tak elok tu sepatutnya ditutup ditutup rapat dan tidak ada orang Islam yang mencemar uh, bulan Ramadan. Begitu juga dakwah. Dia perlu kepada mujahadah, lawan nafsu kita. Kita mengajak orang pada kebaikan, mencegah mungkar dan dia mesti jadi budaya kebiasaan orang Islam ni memang dia mengajak pada kebaikan. Begitu juga jihad. Jihad memberi pertolongan, bantuan untuk orang yang berjihad mempertahankan bumi Islam, membanteras kezaliman. Itu mesti jadi kebiasaan. Ha eh, jangan di, jangan terbalik, dinormalkan maksiat-maksiat. Maka di situ termasuk juga redha kita diam kita pada benda-benda yang tak betul ini sebagai syafa'atan sayyi'ah iaitu memberi bantuan kepada perkara-perkara yang tak elok kemudian dengan keterlibatan kita sama ada pada baik ataupun buruk maka Allah telah aa, mengisytiharkan sifat wa kana allahu dan adalah Allah itu ala kulli syai'in atas segala sesuatu muqita apa makna muqita maha memerhati maha memelihara ya? apa yang kamu buat daripada kebaikan itu diperhati dipelihara dan disimpan dalam catatan amanah untuk Allah Subhanahu Wa Ta'ala balas. Apa redha kamu diam kamu terhadap maksiat kemungkaran itu, Allah pun perhati. Sama ada hati kamu tu redha, maknanya kamu mengambil tindakan, tidak bersetuju dengan maksiat yang berlaku, itu juga Allah akan perhatikan untuk Allah balas. Ha, jadi maknanya dia menuntut ayat yang 40 eh 84 menyuruh kita berjihad ayat 85 meminta menuntut kita untuk melibatkan diri memberikan apa sahaja pertolongan dan bantuan kepada jihad ataupun semua kerja-kerja kebaikan maka di sini uh, kata para ulama ada tiga maqam kedudukan hati kita ni ketika mana dalam kita melakukan proses yang diperintahkan oleh Allah Taala ini iaitu yang pertamanya rasa muraqabah kepada Allah. Makna muraqabah ni kita merasai pengawasan Allah Subhanahu Wa Taala pada niat kita daripada awal niat kita tu Allah sudah perhatikan kita. Kalau yang baik itu Allah pun tahu. Ya, dan Allah bagi satu pahala dan kita buat Allah melengkapkan pahalanya. Yang kita niat nak buat buruk pun Allah tahu, tapi Allah tangguhkan penetapan pahala apa ni dosanya sehingga kita buat baru Allah tulis dosa. Jadi kita perlu merasakan bukan masa kita buat tu. Masa kita buat, itu taufik daripada Allah. Tapi rasa muraqabah, merasa pengawasan Allah daripada niat hati kita itu dulu. Betul, kita memang nak menolong. Kadang-kadang kita memang nak tolong, tapi tak jadi. Sebab macam tak kena nak tolong, okeylah. Allah tetap mendatangkan satu pahala untuk niat kita. Ya? Dan muraqabah ini, iaitu rasa pengawasan Allah ini penting daripada awal niat kita tu. Kalau niat kita tu tak betul, kita betulkan cepat. Yang keduanya, bila kita dah berniat, maka dia perlu kepada mujahadah. Mujahadah iaitu proses kita melawan perasaan nafsu kita yang kata tak payahlah. Berehat je lah. Kau punya sumbang bukan ada sangat. Setan-setan <laughs> ni, dia akan halang kita. Dia perlu kepada kita proses melawan kehendak nafsu kita yang menghalang kita buat baik. Dan yang ketiga dikatakan oleh ulama-ulama sufi kita perlu bertanggungjawab di atas lintasan hati kita. Lintasan hati yang baik ini perlu disambut dengan cepat. Ini dipanggil al-jazbul imani. Makna tarikan iman. Lintas dia lintas kejap dia. Okay, tolonglah. Ha, terus kita buat. Ya. Yeah? misal kata kita ish nak baca Quran. Terlintas malam tadi Kak Nur Lamah belajar tadabbur. Eh, pagi ni nak tadabbur terus. Ha, dia macam tu. Lintasan yang aa, baik itu jazul iman ini perlu dilayan cepat. Ada satu lagi lintasan-lintasan syaitan. dipanggil panggil jazbu syaitan ni dia perlu ditangguhkan rasionalkan diri kita sebab syaitan itu dia menghiaskan semua kehendak-kehendak dia dengan cantik sangat cantik kita nak mengumpat pun rasa ada hujah ya kita nak buat tak elok pun nak dengki kat orang ada je hujah kita nak ajar orang ni banyak sangat dah mula nak syaitan akan hiaskan tangguhkan nah dalam psikologi darah kajian orang Jepun pun darah ni dia ada peranan orang darah O darah feeling dia cepat kita kalau gunakan cepat dia akan ikut kehendak hati kita kebiasaan kita perangai asal kita daripada darah A e. A e campur B B campur O itu kajian orang Jepun lah sebab itu dalam psikologi apabila kita nak buat keputusan kita jangan cepat-cepat buat keputusan bagi tangguh dikatakan kita akan kembali rasional selepas 20 minit. Itu yang Rasulullah kata kalau marah tu kita jangan jangan terus kekal marah kita tu. Kalau berdiri kita duduk. Kalau duduk kita marah baring, jangan melompat atas meja pula. <laughs> ha, kalau kita baring pergi ambil wuduk. Marah juga pergi ambil wuduk. Jadi proses-proses itu melambatkan lintasan jahat kita. Lintasan jahat. Ini orang psikologi lah. Kajian-kajian darah, psikologi. Memang keputusan tidak elok dibuat spontan. Dia perlu kepada rasional. Dan rasional itu dalam kadar 20 minit kita akan normal semula. Bila saya kata kita geram sangat dalam grup kita. Orang ni mengata je. Kalau nak ikut kita lepaskan kita punya apa tu. teks tu proh setengah saat dah habis dah kita balun semua cuba fikir 20 minit ya akhirnya kehendak kita untuk menghentam orang tu dia akan melemah rasional kalau aku buat ni dia berubah apa ataupun dia boleh lebih teruk maka di sini dipanggilkan dipanggil apa ni kebertanggungjawapan kita daripada awal terhadap lintasan-lintasan batin kita yang berbentuk iman itu kita sambut cepat Yang berbentuk maksiat ataupun kemungkaran itu kita tangguhkan dahulu Sehingga kita sampai kepada rasional akal kita Sebab semua yang dilarang oleh Allah tu Semua tak elok sebenarnya Semua tak elok untuk diri kita sendiri Cuma syaitan dia dapat pengaruhi kita dan menghiaskan benda-benda yang tak elok ni Untuk pada permulaan kita nak buat ha di situlah kita kena dikatakan oleh para ulama supaya kita berhati-hati dengan lintasan uh, batin yang pertama itu. Ha. Jadi akhirnya kita akan menjadi orang yang akan terlibat membantu kebaikan ataupun kita orang yang terlibat membantu kejahatan naudzubillah min zalik dan dia tidak ada uh, yang tengah-tengah tu -tengah apa? berkecuali Berkecuali daripada dua, aku tak sokong baik dan aku tak bantu juga jahat. Aku hidup diri sendiri, iaitu menyuburkan kejahatan. Itu maknanya. Ya? Ha. Diamnya kita, kita berkecualinya daripada buat baik ataupun buat jahat, bermakna di situ kita sedang membesarkan kejahatan. Sebab kebaikan ini mesti dibesarkan. Pengikutnya mesti diramaikan. Orang yang datang masjid, yang datang majlis ilmu, yang bersedekah, yang infak tu perlu ramai. Itulah yang Allah nak di dalam kehidupan kita sebagai seorang khalifah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.